Susulan Amerika Syarikat mengenakan sukatan terhadap produk pembuatan sarung tangan getah terbesar dunia iaitu syarikat tempatan Top Glove Corporation Berhad. Menteri Sumber Manusia Datuk Seri M. Saravanan berkata pihaknya akan berbincang dengan pihak berkepentingan untuk mencari jalan penyelesaian berhubung isu berkenaan. US. Okey, ini merupakan satu perkara penting kita perlu mengatasi di mana revenue ataupun pendapatan daripada Top Glove amat penting untuk negara kita. Sebagai one of the top producer of Top Glove. Dan hari ini bersama-sama saya dan pakar-pakaran melawan untuk memastikan tiada sebarang salah dilakukan di Top Glove. I think we will meet KSU meeting with us. I think we will engage the stakeholders and the relevant authorities to sort it out. 16 Julai lalu, Amerika Syarikat dilapor telah mengenakan sekatan tersebut berdasarkan laman web rasmi Jabatan Kustom dan Perlindungan Sempadan CBP Amerika Syarikat. Dua anak syarikat Top Glove iaitu Top Glove Sdn Bhd dan TG Medical Sdn Bhd telah diletakkan dalam senarai sekatan. Walaupun tiada sebab dinyatakan, tindakan itu dipercayai berpunca daripada dakwaan bahawa Top Glove menggunakan khidmat buruh kasar.